Jadi kita ikuti siaran langsung press conference daripada pengurusi tuntut Saudara Azlan bin Abu Bakar. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih kepada rakan-rakan media yang sudi hadir bersama dengan Gerakan Tuntut 1.0 pada hari ini. Untuk makluman semua sahabat-sahabat media, Gerakan Tuntut 1.0 ini hari ini terpanggil oleh kerana satu benda ancaman yang kita fikir ini merupakan satu perkara yang sangat serius, iaitu ini berkenaan dengan integriti. Yang mana hari ini rakyat semakin kabur apabila melihat integriti SPRM Malaysia. Saya percaya bukan sahaja suara tuntut yang menyatakan seperti ini, malah dari segi pandangan rakyat Malaysia secara amnya dan keseluruhannya juga bersependapat bahawa integriti SPRM pada hari ini sudah tentu tidak dapat diterima dan juga dipercayai oleh rakyat Malaysia. Hari ini saya ingin bersama dengan sahabat-sahabat membawa suara rakyat Malaysia, iaitu dengan penyerahan memorandum, yang mana hari ini memorandum ini akan menjadi satu suara kepada SPRM dan juga perhatian Latheefa Koya itu sendiri. Yang mana hari ini setelah Latheefa Koya dilantik sebagai Ketua Pesuruhjaya SPRM, rakyat mengharapkan bahawa SPRM akan terus adil, tegas dan juga berani. Namun apa yang kita lihat hari ini, Latheefa Koya seakan-akan diperkudakan oleh tangan-tangan parti politik. Ini tidak mustahil dan juga tidak menjadi satu tidak menjadi satu tuduhan melulu. Yang mana kita tengok hari ini penyiasatan SPRM, kita lihat seperti ada satu dendam politik, yang mana kita semua didedahkan dengan berita-berita sensasi. Hari ini dengan kes YNDB yang tak habis-habis, dengan kes kepada Presiden UMNO tu, Datuk Seri Zahid Hamidi. Dan persoalannya, mana dia kes-kes yang telah dibuka sebelum ini yang berkaitan dengan pemimpin-pemimpin kerajaan hari ini. Hari ini pemimpin-pemimpin kerajaan daripada Pakatan Harapan sudah tentu mewakili imej Malaysia itu sendiri. Kita lihat seperti mana Yang Berhormat Lim Guan N, Yang Berhormat Datuk Seri Azmin Ali dalam tuduhan-tuduhan berkenaan dengan rasuah seumpama tiada berita. Dan saya ingin tegaskan di sini berkenaan dengan beberapa kes rasuah yang berprofil tinggi. Hari ini tuntut hadir adalah untuk membantu SPRM. Dekat sini kami tuntut ada menyediakan sesalinan disk yang mana serba sedikit dapat membantu siasatan SPRM. Dan saya nak kami juga daripada tuntut SPRM keluarkan dan nyatakan kenyataan terbaru berkenaan dengan kes-kes yang berprofil tinggi yang melibatkan pemimpin kerajaan pada hari ini, iaitu pemimpin Pakatan Harapan. Ini baru membuktikan bahawa integriti SPRM itu akan kembali pulih. Dan saya minta pihak SPRM atau wakil, kalau kita dapat Latheefa Koya itu sendiri, untuk turun menerima memorandum dan juga CD yang dalam ini saya kira ada bahan-bahan yang dapat membantu siasatan SPRM. Dan baru-baru ini kita digegarkan dengan video daripada Haziq Aziz. Dan untuk makluman semua, tuduhan melulu daripada Haziq Aziz ini yang saya kira dapat mencemarkan imej kepimpinan kerajaan itu sendiri. Lagi-lagi apabila Haziq Aziz ini
menuduh Yang Berhormat Datuk Seri Azmin Ali. Hari ini menjadi persoalan bahawa adakah rakyat Malaysia hari ini boleh menuduh melulu sesiapa sahaja yang mengatakan bahawa mereka terlibat dalam rasuah. Dan kita tengok hari ini tuduhan Haziq Aziz dibiarkan sahaja. Adakah ini merupakan satu permainan ataupun sandiwara oleh rakyat Malaysia yang boleh kita gunakan pada hari ini? Tidak. Hari ini SPRM kena kembalikan integriti, kembali tegas, adil dan juga berani untuk siasat dakwaan Haziq Aziz yang mengatakan bahawa Yang Berhormat Datuk Seri Azmin Ali terlibat dalam rasuah. Itu yang kami tuntut daripada Gerakan TUNTUT 1.0 pada hari ini. Ya, ada apa-apa soalan media sebelum kita serahkan memorandum? Dan saya ingat kita serahkan memorandum dulu apa? Apa kandungan tu? Dalam CD ini, untuk makluman semua, kami daripada Gerakan TUNTUT 1.0 akan membantu SPRM, dalam erti kata lain, membuka semula fail-fail kertas siasatan yang hari ini kita tengok dah diam ataupun sudah dibiarkan berlalu begitu saja. Jadi dekat sini sedikit sebanyak Tuntut 1.0 nak SPRM tengok sendiri apa yang ada dalam CD ini. Dan saya tidak boleh maklumkan kepada semua sebab ini adalah sulit apa yang diadakan dalam CD yang Tuntut Gerakan 1.0 sediakan pada hari ini. Kenapa yang diam sekarang? Kita tengok hari ini ada, kalau kita review balik kes-kes yang sebelum ini, sebagai contoh kes corong di Pulau Pinang sewaktu Yang Berhormat Lingguan N sebagai Ketua Menteri Pulau Pinang merujuk kepada kes tuduhan corong, pembinaan corong dasar laut. Di situ telah terbuka fail pada tahun lepas, yang mungkin 2 tahun lepas, dan juga melibatkan Banglo Yang Berhormat Lingguan N. Dan hari ini juga kita minta berkenaan dengan kes Isa Samad, iaitu kes Isa Samad, pegawai khas dan juga pegawai khas Menteri Pertahanan yang dituduh rasuah. Dan saya minta supaya SPRM buka kembali dan maklumkan kepada rakyat apa status kes rasuah yang telah dibuka ataupun dilaporkan. Walaupun kes tu dah ditetapkan dalam mahkamah, kes tu kan dah dibawa ke mahkamah dan dah settle. Tapi kita tak dapat orang kata apa, dia punya kronologi yang dikatakan macam mana. Kalau kita tengok hari ini SPR boleh, orang kata boleh spend time untuk siasatan kes-kes berkenaan dengan yang berfail tinggi, sebagai contoh YMDB. Tempoh yang diambil terlalu lama. Tapi bagi saya, kes berkenaan dengan isu corong, isu yang mempunyai kuasa-kuasa pemerintahan ini juga berprofil tinggi. Kenapa kes berprofil tinggi yang lain boleh diselesaikan dalam masa yang singkat, tetapi kes berprofil tinggi yang lain yang berkenaan dengan YMDB kita tengok bukti sampai hari ini, saya ingat dah hampir setahun masih lagi tak selesai siasatan. Jadi tak adil bagi kami apabila kita melihat seolah kes itu terlalu ringan di pandangan SPRM itu sendiri. Jadi hari ini sebab itulah tuntutan kita adalah untuk integriti SPRM itu dikembalikan. Okey, terima kasih. Okey, jom kita masuk ke dalam SPRM. Ya cik, Gambar. baca dengan memorandum tu. Ni. Lebar-lebar. Facebook. Sini ya. Tak ada uang ni.